Polis berjaya menggagalkan cubaan pecah kedai emas di Jalan Kledang Melembu, Ipoh pada Jumaat dengan tertangkapnya 4 lelaki termasuk 3 yang bersembunyi di atas bumbung kedai berkenaan. Dalam kejadian jam 4 pagi itu, Balai Polis Melembu menerima isyarat daripada penggera keselamatan di kedai itu yang berbunyi sebelum sepasukan anggota yang membuat rondaan bergegas ke lokasi kejadian. Ketua Polis Daerah Ipoh, Assistant Commissioner Muhammad Ali Tambi berkata seorang lelaki dipercayai sedang menunggu 3 rakan yang memecah masuk kedai berkenaan.